Hai guys. So pagi ni kita dah start masak. Kita dah guna kita punya smoker. Okay, nampak eh. Asap banyak oi. Wow. Ni. Sekali masak, sekali smoke ada 12 ekor. Ni lah ada budak tak cakap. Kak terasa ayat dia punya ayam ah. Sebab ni lah kita smoke dulu kemudian baru kita panggang. Nampak tak? Serius mantap. Wow, ni kita guna kita smoke ayam dekat guna ni lah. Tak nampak asap dia. Wow. Nampak ni. Mantap. Okay, ni ayam yang telah kita smoke. Nampak eh. Juicy.